Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Zahira. Macam mana dengan persiapan raya anda? Sebelum anda pulang beraya ke kampung, kita akan lihat dulu apakah berita yang menarik berkenaan dengan arena teknologi di dalam dan luar negara pada minggu akhir Julai 2014. Topik hangat pada minggu ini dimulakan dengan pihak Xiaomi memperkenalkan Mi 4, iaitu telefon Mi terpantas pada saat ini. Ia membawakan pemprosesan Snapdragon 801 2.5GHz, memori sebanyak 3GB RAM, skrin bersaiz 5 inci 1080p, kamera belakang 13MP, kamera hadapan 8MP dan bateri berkapasiti 3080mAh. Pada masa yang sama, pihak mereka turut hadir dengan gelang tangan pintar yang dikenali sebagai Mi Band, dan menariknya ia ditawarkan pada harga sekitar RM40 apabila memasuki pasaran tempatan kelak. Ura-ura, Nvidia bakal hadir dengan tablet berasaskan permainan kini terjawab dengan pengumuman rasmi Nvidia Shield Tablet. Tablet bersaiz 8 inci ini hadir dengan chip pemprosesan Nvidia Tegra K1, memori sebanyak 2GB RAM dan hadir dengan aksesori tambahan yang dikenali sebagai Shield Wireless Controller. Pihak Microsoft minggu ini telah memperkenalkan Lumia 530, iaitu telefon bajet yang menjalankan Windows Phone 8.1. Peranti ini membawakan skrin bersaiz 4 inci, pemprosesan 4 teras Snapdragon, kamera belakang 5MP dan menawarkan storan percuma OneDrive sebanyak 15GB. Selain memperkenalkan peranti baru, Microsoft turut sama berkongsi pihak mereka bakal menggabungkan kesemua sistem operasi Windows, Windows RT dan Windows Phone kepada satu versi sahaja. Apple pada minggu ini telah membuka ujian beta OS X Yosemite kepada umum selain memperkenalkan iTunes 12 beta yang hadir dengan antara muka baru. Beberapa perkara mengenai iWatch turut menjadi bolan hangat minggu ini apabila Apple menerima paten iTime untuk jam tangan pintar mereka. Selain iWatch, Apple turut sama dilaporkan bakal hadir dengan desktop dan MacBook Retina dengan paparan 4K. Google pada minggu ini dilaporkan bersetuju untuk membeli perkhidmatan streaman permainan Twitch pada harga mencapai sehingga $1 bilion. Beberapa perkhidmatan internet lain seperti Foursquare telah memperkenalkan logo baru di samping memperlihatkan aplikasi baru mereka yang bakal hadir tidak lama lagi. Pada minggu ini turut menyaksikan pihak Zopo Mobile telah memasuki pasaran Malaysia secara rasminya dengan memperkenalkan 4 telefon pintar baru. Pihak Xiaomi minggu ini dilihat telah memulakan jualan Redmi Note pada harga RM509 Malaysia, selain pihak Acer menawarkan Liquid E3 pada harga RM799. Beberapa pengeluar lain seperti Asus turut memperlihatkan beberapa tablet baru seperti Asus PhonePad 8 dan Asus MemoPad 8 yang bakal hadir pada pasaran tempatan. Salah satu peranti Motorola, Moto E, bakal dilancarkan di Malaysia pada pertengahan Ogos ini, selain pihak Sony Mobile Malaysia telah membuka pendaftaran minat untuk Xperia T3. Bercakap mengenai kemas kini Android KitKat telah diperkenalkan kepada pengguna Xiaomi Mi 3, dan kemas kini kecil Android 4.4.4 KitKat telah diedarkan kepada pengguna Moto G di Malaysia. Samsung pada minggu ini turut mengumumkan kemas kini T-Zen untuk menggantikan Android pada Galaxy Gear secara rasminya. Pada arena aplikasi, Uber iaitu aplikasi tempahan teksi kini telah ditawarkan untuk platform Windows Phone secara rasminya. Di samping itu, aplikasi KakaoTalk dilihat telah mencabar Skype dengan membawa sokongan panggilan suara untuk pengguna Windows. Facebook pada minggu ini telah memperkenalkan Save, iaitu fungsi seperti Reddit Later melalui kemas kini pada aplikasi rasmi mereka. Selain itu, syarikat gergasi ini turut menguji sokongan notifikasi daripada aplikasi rasmi Facebook terus pada lock screen Android. Dan akhir sekali, seperti yang dinanti-nantikan ramai, pihak Gameloft telah menerbitkan permainan Modern Combat 5 Blackout, iaitu permainan first person shooter untuk pengguna Android, iOS, Windows Phone dan Windows 8.1. Jadi itu adalah rangkuman secara ringkas pada minggu ini. Kepada anda yang akan pulang berhari raya di kampung, selamat memandu dengan berhati-hati dan selamat menuju ke destinasi masing-masing. Salam Aidilfitri daripada kami di Amanz, maaf analog dan digital. Sekian daripada saya, Zahira di Amanz. Kita jumpa lagi pada minggu depan. Yosh!